Assalamualaikum semua, welcome back to my channel. So kali ni aku nak cakap korang masih lagi yang tentang please donate tu. Aku lama ni nak buat video please donate yang ni, tapi yang update baru sebab korang lagi masih tak faham macam mana nak guna please donate tu. Okay, macam ni sebenarnya. Sebab hari tu aku ketunjuk game je kan, sebab aku bukan explain korang sangat pun. Aku macam Creekcraft dia tunjuk je. Kali ni aku bagi korang tutorial macam mana nak letak butang tu. Okay guys, so hanya aku akan tunjuk korang. Okay, so mula-mula korang pergi kat Okay, korang pergi kat sekejap sebab dia tekan lah tu. Sudah tak boleh. Okay, okay, korang tekan create. Okay, kalau jadi macam ni, korang terfikir alah tak boleh ni. Okay, contoh kalau korang ada kat Google, korang pergi kat Google lah, Google Chrome paling senang. Korang nampak tak ada titik bertindih tu kat atas screen korang. Korang tekan and then dia ada pasti macam ni iPhone lah, lain sikit. Tapi kalau korang ada Google Chrome, aku recommend korang guna Google Chrome sebab aku tahu Google Chrome. Google yang biasa tu aku tak tahulah. Tapi korang pergi kat Google Chrome tu, ni untuk orang Android eh. Korang pergi kat Google Chrome, pasti korang login dulu lah. Okay, korang pergi kat Google Chrome, tekan titik bertindih tu. Agak-agak gara-gara aku pun tak ingat dah. And then korang tekan, dia ada pastikan macam request desktop website ke, dan apa-apa lah ada website desktop tu. Korang tekan, kalau kat iPhone tekan AA and then tu. Okay, lepas tu korang terfikir sama je. Okay, tak, dia ada tambahan sikit. Dia ada manage my experience. Korang tekan yang tu. Okay, yang ni kalau korang ada robot nak buat baju, korang boleh tengok kat YouTube macam nak buat baju dan macam mana nak tu. Okay, yang ni secara percuma untuk orang yang tak boleh nak buat baju, yang dia boleh buat secara percuma. So sekarang ni kan dia boleh buat game pass kan. Ha, sekarang ni kan dia boleh buat game pass. So macam mana nak buat game pass ialah find oh wait. Sorry, aku tertekan. Okay, korang tekan pastikan jangan buat game pula eh. Sebab kalau macam nak bagi dia kosong ni eh, aku pun tak tahulah. Tapi kalau korang dia tak ada game, memang dia kosong tapi tak apa je. Tapi aku sekarang tak tahulah macam mana nak bagi dia hilang ni. Tak apa-apa eh, tak apa. Pastikan kalau korang ada group, jangan set ni kat group. Tapi ikut gantung korang lah. Kalau korang nak set apa ni, korang punya robot kat group ke kat account korang. Okay, macam mana nak buat ni ialah korang tekan choose photo ke apa-apa lah. So aku nak pilih gambar je. Okay, aku nak pilih gambar ni. Gambar aku buat baju baru. Okay, korang tulis lah buy and description apa-apa lah. Tapi ni test je eh. Nanti aku nak buang balik. Eh, boleh buang ke? Eh, janganlah. Kalau tak boleh buang, aku sedih dah. Alamak, dah aku tak boleh. Eh, jap. Sekejap. Alright. Okay, lepas tu korang boleh tekan preview. And dia kau macam betul-betul. Okay, memanglah ni game pass aku. Okay, korang tekan verify upload. Okay, lepas tu korang tekan ni pula. Tekan confirm. Apa-apalah. Okay, lepas tu korang pergi kat sini lah. Dia ni lah. Lepas tu korang tekan general and sales. And korang boleh lah set harga korang. Tetapi masa korang dapat, contoh kalau korang set harga 10, korang ingatkan oh aku dapat 10. Tak, kat bawah screen tu, kat kecil tu ha, dia tengok korang, orang beli 10 robot. Tapi kita dapat 7 robot sebab dia tolak 70%. Contoh. Tapi janganlah buat 15. Ah, tak ada orang nak beli 15. So buatlah 10 pun. 5 ke. Kalau 2 dapat 1 robot je. 1 dapat kosong. 1 ikut korang nak buat berapa. Tapi janganlah mahal-mahal sangat. Kesian lah orang. Kesian mereka tak nak beli pun korang. So korang buatlah 5 ke. Buat 20 ke. Buat 15 ke. Buat 10 ke, buat 5 ke, buat apa-apa lah. And korang tu fikir-fikir apa benda bulat tu ID budak blogs. Okay, so ID ni dia lah dekat punya URL tu. Mana ya? Okay, contoh aku nak. Okay, dah, korang dah siap lah kan. Contoh korang dah siap kan. Korang klik kat sini. Okay, ni dia punya game pass tu kan. Aku tak ada harga tapi dengan ni. So ID ni tak kisahlah kat baju ke, dia kat kat baju ke, jangan padam eh. Ha, ni dia punya ID ni. Aku padam je contoh tapi sebab nak bagi dia nampak. Ha, ni dia punya ID ni. Ha, ni lah korang fikir-fikir apa game pass ID, apa shit ID. Ha, ni ID dia. So kalau korang contoh, kalau korang contoh, kalau korang kat apa tu, kat ada satu game lain tu yang Starving Artist tu,
Ah, korang tak, sekarang ni tak boleh guna Game Pass shirt. Eh, tak boleh guna Game Pass ID. Korang boleh guna shirt atau t-shirt macam tu. So, korang kena contoh, kalau korang dah ada baju, dah jual baju tapi tiba-tiba korang jual balik, eh, mana aku punya butang? So korang nanti dah boleh lah copy ID ni. Tapi kalau please donate, dia ada secara automatik lah. So itu sahaja untuk video kali ni, sebab aku pun nak explain korang pun susah sikit lah sebenarnya. Tapi harap-harap aku membantu korang macam mana letak butang itu. Kalau korang masih tak tahu, korang boleh tengok kat video link in the description. Yalah, bukan link in the description, lah pin komen. Kalau korang masih tak faham, korang boleh beli kat video kawan aku Amsyar, sebab dia pun buat video gitu juga. Okay, itu je contoh untuk video kali ni. Jangan lupa like, subscribe, komen, share. Dan kita akan jumpa pada video lagi. And itu lagi, korang janganlah panggil aku kak. Aku dah benar aku bukan kak. Yes, jangan tersalah cakap aku kak pula eh. Ha, sebab avatar aku laki. So jangan tersalah cakap bang ke, kedik ke apa-apalah. Sebab aku sebenarnya umur 13 sekarang ni. Okay guys, itu sahaja video kali ni. Jangan lupa like, subscribe, komen, share. Dan kita akan jumpa pada video saya lagi. Okay, bye. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.